ada. Kau nak buka naru? Kepoi. Kau hei, wei ni rendah. Mereka nama tu tu, nanti aje. Kau ni kau pun, sah. Kau ni pergi sah kau, pergi sulam, mesti ni. Nah, ya kan pasti. Oh, jadi kita kenal.
Nyama hiu jironyo biyam biyam gro eran pai to gro stigi na karo kamaru ya chiro dia Kau kau jas tu ni. Makan mana sih? Orang macam ni, tu yang mana yang ngakram kan? So, kau lewat mana? Ini lupa aku. Yar bu jek jelen soya kulu da dole. Na. Bada. Oy. Ni kitse u makro ga. Ba. Odela ji chunje kaje tom ni urun ni. Kedi makra. Kedi makra. Lulun azani kap
kau kau sakit cuma apa? Nai perti kau kau awak kau ngau roh ya? Tu mang mana? Ah, ini lah kau kau di dalam ni tu. Kayaknya kayak buah ini pesan hubungan ani kayaknya sekolah kah maka kau mau tungcaru ini maka tu betul hai. Tak biar nak kau boleh. Yuk saya nak kayak bermang lawan tu deh. Kau udah bermang lu lo. Yuk saya nak sekolah kah ni kau kah kenal wo. Mang lah. Simrah. Baik. Nanti lah. Nanti mang lah. Nanti handam kau muka. Nani kaya nak buat cuma hai tau tau nak kaya antu nak hilang semua. Hei ni ni, tapi tak boleh ya bro. Tangan tu tapi wasak bro. Atau tau mana tu? Bukan mana, bukan tau apa bukan tau mana bro. Sim, hei ni nak kaya kau wasak cang bro. Meniru kaya. Hei ni kau tak boleh bro. Boleh ni apa? Boleh tak bro kan? So bye. Sabes. Gabe kap kai loe wa. Ne. Gabe. Bye bye. Bye.
哎呀，这个我刚好给你弄了。好啊。就，来这来，别吵我，来不来这难弄啊？咱累了都。我的心都扎在胸脯。让我，就是你别给我呀。搞啥子？扎起吗？让忙的去摸你，莫过来听你的哪里。哎，咱们这人说哪听你会哪了？ 买工的，你说，你干嘛？啊，那个破烂就搞那里拿过来拿回啊！完了，那白菜连都吃不够了，还有汤掺那了，米糕都要给。不给，不给，不给，不给。还有掺那了，那白菜的话，就给干嘛了？那个干白菜我是不拿。 到了没能到不了，还得搞了，我们现在还我们收拾。